3, 2, 1, go. Whoa. Okay, it's breaking. Assalamualaikum guys. Hari ni abang nak review Beyblade iaitu Lord Spriggan. Malangnya kotak dia terbuang sebab abang tak sabar nak buka. Tapi abang akan tunjuk kotak tu ada di depan screen korang, ada di situ. So itulah rupa kotak dia. Dan hari ni kita nak review aja dia punya mainan dia. Tengok apa gimmick Lord Spriggan ni dan tengok laju ke tak dia pusing. Okay, so mari kita mulakan review ni. Ini adalah part-part Spriggan. So kita tengok dia punya bahagian atas dia dulu, iaitu Lord dengan Spriggan. Cantik eh, warna merah dengan emas dan besi atas seperti biasa. Okay, yang ni ori eh. Abang cakap ni ori sebab skru dia macam, ruga dia macam ni. Bagi yang ori, yang tak ori tu, kalau skru dia bentuk apa X tu, maksudnya dia tak ori. So ini original ya. Dan kita buka dia punya kaki chip dia. Kita buka, kita tekan bawah ni. Alright. So seperti biasa, Spriggan dia left dan right, kiri dan kanan. So sekarang kita ke mode left. So besi ni biasanya dia dia macam gabung sekali, tapi bagi Spriggan dia tak gabung ya. Contohnya lah dia macam Bushin Ashura ni. Bagi dia boleh bergabung besi dia. Sekejap eh, susah sikit nak buka. So bagi besi Bushin Ashura ni, dia macam bila ada besi je letak gabung. Bagi Spriggan pula, dia tak sama seperti bay lain. Dia macam besi dia macam letak je dalam tu. So senang lah, ada 4 part aja. So kalau korang nak tukar ke right mode, sekarang ni abang tukar ke left mode. Kalau korang nak tukar ke right mode, korang pergi belakang ni, sini. Sekarang ni left mode kan. So korang pegang aja biru ni, pusing macam tu. Sekarang dah ke right mode. Okey lah, sekarang kita ke part lain. Okey, let's go. Okey, ini bahagian disk dia, iaitu Blitz. So apa fungsi dia ialah bila korang lancarkan Beyblade korang, sayap dia akan naik macam Slash Valkyrie punya sayap dia ya. So bila korang lancar je Beyblade korang, sayap dia naik tiga-tiga sekali. Nice. Macam Hyper Horror Suit. Yeah. Okay, kita ke bahagian seterusnya. Bahagian seterusnya kita ada Dimension. Ni bahagian driver dia. So ia seperti macam Union Achilles. Dia punya driver dia boleh tukar ke mode tinggi dan rendah. So bila mode tinggi, korang pusing aja. Okay, ni mode rendah ya. Abang tukar ke mode rendah dulu. Okay, ni mode rendah. Nampak. Okay, sekarang kita tukar ke mode tinggi. Kalau mode tinggi, korang pusing sebelah sana. Macam ni. Sampai dia berhenti pusing. And okay, so ini mode tinggi. Okay, macam abang cakap, ia seperti macam Union Achilles. Eh, bukan Union Achilles, sorry. Chozi Achilles. Okay, Chozi Achilles. So dia sama seperti Chozi Achilles. Kalau boleh tukar jadi mode tinggi dan mode rendah. Okay. So kita kita gabungkan semua bahan-bahan ni. Okay, ini disk dia. Okay, kita tengok berapa kuat dia boleh tahan. Sekarang kita ambil Spriggan di atas ni. Sekarang ni mode right eh. Kita tengok. Okay, 1, 2, 3. Wow. Gigi dia kuat eh. Macam tak dapat nak burst. Huh. Okay, so pasal mode tinggi ni. Okay, contohnya bila ada Beyblade nak serang korang, sekarang ni dia sama size. Okay, sama size ke? Okay, sekarang ni bila mode tinggi, mereka sama size. Tapi kalau kita tukar jadi mode rendah, jadi mode rendah,
Okey, sekarang ni mau rendah dan Beyblade tak akan serang korang dari Beyblade Sprigger ni. Sprigger ni boleh serang dari bawah dan boleh apa? Boleh kekurangan stamina Beyblade lain. So bila macam nak serang banyak kali macam kuat aja, stamina Beyblade ni akan kurang ya dengan cepat. Okey. So mari kita test spin dia. Okey, jom. Okey, let's go. The test. Sekarang ni kita ke right mode dan mode rendah. 3 2 1 go. Wah, cantik. Okey, kita test metal dan kita akan tengok monitor kita tengok lawan dengan Bushin Ashura. Nice. Okey, itu mode rendah. Sekarang kita ke mode yang tinggi. Alright, kita ke mode yang tinggi sekarang ni. Nice. Alright, let's go. Kita mula. 3, 2, 1, go. Shoot. Alright, itu yang mode tinggi. Sekarang kita ke left spin mode. Okay, so kita ke left spin mode pula. Alright, 3, 2, 1, go. Whoa. Okay, spray gun. Whoa, okay. Alright, so memang left spin itu mode yang tinggi. So kita ke mode yang rendah pula. Alright, kita tengok. Nampaknya mode tinggi itu bahaya sikit ya. 3, 2, 1, go. Okay. Nampaknya left spin dengan mode tinggi rendah dia memang laju ya, sampai terkeluar dari stadium pula. Okay, itu video untuk hari ini. Harap korang enjoy lah video aku, video hari ini. So Sprigger ni abang bagi dia 5 star lah, sebab tengok design dia cantik seperti biasa, merah dengan emas dengan besi dia. Macam-macam gimmick dia ada, macam-macam fungsi dia, driver dia. Driver dia abang memang suka sebab dia boleh tukar jadi mode tinggi dengan mode rendah. Abang memang suka kalau driver macam ni, dimension ni. Okay, so jangan lupa like, subscribe ke channel abang dan abang akan jumpa ke video seterusnya.